cowok lo nih. Rona bawa cowok lo. Sengel. Sengel. Jangan ada bidan. Sengel. Ada bidan. Ya.
Iya, pandek lah. Iya, pandek lah. Oh, taruh. Tahu kalau meluk pandek nih. Oh, pandek lah nih. Lah awak sakit. Ih, lah awak. Ih. Lah nang kalau nak. Lah nang kalau. Ne? Awas. Awas. Awas, Wi. Wi. Lah apa tu? Nak cowok ah. Ih. Ih. Ne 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 ne. Awak ada ni. Nak cowok ada ni. Cowok lah sudah di cowok. Awas, Wi. Wi. Lawas ni, cowok ye ni yang arah cowok. Ini lah cowok ni. Indo. Ini cowok ni. Kalau. Indo. Kalau. Indo lah cowok, kalau lah cowok ni. Ini lah cowok ni. Ini lah cowok ni. Hah? Ini lah cowok malu. Yang lau yang ye sekarang sekarang tidak nak. Kalau lah cowok ni. Awas, Pak Dedek kamu lali. Aku ada film aku. Pak Dedek kamu lali. Ruang guru 5 tahun. Enggak. Pak Dedek kamu lali. Nah, dadah. Dadah. Cewek boy ini. Dadah. Awas, pada dia kamu lari lah. Sama lah suamu. Pada dia kamu lari lah. Jin. Awas.